11.40. Ha, lock. Ha. 11.40. Cikgu cakap 10. Tengok memang ada area-area tu. Congak timbang mata. Tuh, hidup lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi sahabat-sahabat KNZ Angler. Hari ni aku dah ada satu lagi trip jigging. Tempat biasa. Tempat biasa, lokasi yang sama, tekong sama, bot yang sama. Kita harap-haraplah hari ni ada hasil yang memuaskan. Tim pun sama juga, orang yang sama juga. Dia ambil gambar yang terus pakai. Buat dengan tempoh settingan terus ambil gambar kan. Ha, clear. Ni lah masa nak ni. Bos sponsor dia ni. Betul. Bos ni lah. Kawas juga. Kawas juga. Oh, kena racun dia. Baik. Bukan. Ini bukan racun masalah. Aku pun tanya Dak Bob. Masalah kala sama. Takdin tak beli reel lagi kan. Eh, dia dah beli dah. Saya senyap. Masalah kala sama lah. Aku rasa bos sponsor lah. Kau main pintu belakang eh. Semua gawas-gawas je ni. Saya tak nak pergi kedai mancing dengan kawan. Bahaya lah. Bahaya. Oh, makan lu tak depan lah. Aduh. Mungkin eh, mungkin eh. Menyesal tipu cik ai. Aspek tak angkat lah. Tu, dengan beg baru lagi. Eh? Beg-beg. Tu dia cakap tadi. Mula-mula tegur cakap dia tepi sikit lah. Beg besar lah. Beg baru kan? Lama tak tahu. Saya persembahan ni memang menang. Saya laju. 180. Okay, doa sikit. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Baca doa weh. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Alhamdulillah. Kalau dia belik kan lagi payah. Dia akan pusing lagi tu. Dia dah naik kan dia pusing lagi. Oh, punya pemandangan indah menghadap pulau-pulau saya tak tahu nama-nama pulau mana. We'll be right back.
kawan ni rakaman ni? Pot. Dia tak layak kena tukarlah. Okay, Bob, tak dapat. Eh, tak dapat tunggu sampai habis, Bob, eh. Eh, lama. Oh, buktikan yang awak boleh. Kita tak campur, dia tak campur. Tak campur. Tak campur. Adik apa? Tua abang, orang tua tu. Wow. Kawan, kawan. Nice. Ni layan ni je ni lah. Habis aku punya memori. Nanti korang off ke dah. Besar ni, besar ni. Besar ni. Saya dah nampak di belang ni. Ada bersapa ni? Ada. Oh, lama ada pun. Ada. Bersapa saya ke bersapa dia? Itu kata. Kenapa ke depan tu kata yang? Oh. Tengok apa-apa. Belang ni dia. Oh, itulah, itulah. Orang nak mancing kan kau? Apalah tadi dia. Macam boya. Eh, itu tak ramai tak nak kawan? Rakam lah. Banyak orang tidur pula. Jauh dia jalan. Dah. Kita bagi kawan jalan jalan dulu. Okey, dah warna pink. Tali pink, tali pink ada naik, tali pink ada naik. Ha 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 ha. Saya tunggu ikan tadi naik. Ui, tadi lagi. Edah leh. Biarkan, biarkan. Kita kawan dia. Kita kawan dengan abang dia. Apa benda? Melawan kuat ni. Kau biar. Kau biar, kau biar. Tanya Bob, unlock ke apa? Bob, ni unlock lah Bob. Nampak. Ya. Kayak gini. 50 meter.
Alhamdulillah. Di. Hai, hai kenjos. Oh, tahniah Bob, tahniah. Jauh ke belakang. Dul depan. Laju ni tadi. Bawah ke? Bawah. Bawah. Main ketuk takar apa? Jauh lagi. Samping lah dia. Sekejap. Tu. Alam. Jeruk. Syak. Baby syak dulu lagi. Hush. Baby syak lagi. Buang dulu eh. Kau nak dia? Bos angkat. Okay. Sana. Alright. Baik. Panggil yang besar. Kena. Ibu-ibu-ibu je nak. Kena lagi makan dengan syak. Guys.